objek. Buat dua-dua. Okey, dah. X darab 1 sama dengan 2 per 5. Satu lagi. X tolak 1 sama dengan negatif 2 per 5. Lepas tu cari dah. Okey, dah kot dapat kan kot. Dapat benda ni. 55 ke 75 sini. Oh, ni 3 per 5. So, recheck lah. Senang duk. Senang duk soalan ni. Okey, recheck lah. You recheck diri. So, sepatutnya dua-dua lah kita terima sebagai jawapan. Kalau tengok pada jawapan yang dia bagi tu. Okey. Kita pergi kepada yang ni. Yang ni saya suruh awak buat hari tu. Okey, ada tak orang volunteer nak hantar? Nak hantar dekat Telegram apa yang dia buat? Kau tak sepilih. Apa Syed? Syed dah siap Syed? Syed dah ni. Siap dah tapi ada yang tak boleh buat. Ya. Yeah. Kat mana tak boleh buat? D. Soalan D eh? Ya. Yeah. Dua D. Ya. Yeah. Okey. Ni satu okey. Satu. Nombor satu. Okey. Eh, nombor satu D tak eh? Eh, bukan satu D. Dua D. Nombor satu okey lah kiranya. A, B, C, D okey. Ah, okey. Nombor dua D ya tak boleh? Okay, kita try dua D eh. Yang lain yang tak boleh jawab soalan mana-mana bagi tahu ya. Bagi tahu kita cuba skor sebaik mungkin untuk ni. Okey, untuk ni modulus so kita bawa dia pergi sebelah kiri dulu. So, sekarang kita tengok mulut dia. Mulut dia K. Huruf kecil duduk dekat apa dia punya mulut kecil tu dekat modulus. So, kita bawa dia pergi sebelah kiri. Okey, so x minus 2 less than equal to x plus 5. Sampai situ. Sampai situ kita letak plus minus lah kan. Plus minus x minus 2 less than equal to x plus 5. Daripada sini kita akan split kepada dua bahagian. Satu positif, satu negatif. Okay, satu positif, satu negatif. X tolak 2 less than equal to x tambah 5. And goal kan? Goal greater or and less. Okay, greater or and less. Letak n tengah-tengah ni. Then satu lagi, x minus 2 greater than equal to. Sebab kita bawa negatif pergi sebelah sana. Okay, kita divide or multiply by negatif will change the symbol. So kat sini akan jadi x bahagi negatif 1 akan dapat negatif x. 5 tu pun akan tolak 5. Be careful dekat sini. Sebab kita bahagi atau darab negatif, simbol tu akan berubah. Kita jadikan x sebagai subjek untuk setiap ni. Kat sini akan jadi, oh mati eh. X tolak x mati lah x tu. Ini punya solution. Sebab tak nak pause it kan. Kat sini tu. Ini akan jadi 2x greater than equal to negative 5 plus 2. Negative 5 plus 2 become negative 3 kan. So x greater than equal to negative 3 over 2. Salah soalan dia ni. So ni je lah jawapan kita. Tak boleh nak sambung dah. Jawapan dia salah lah. Tidak. Jawapan dia salah. Bentar saya cek. Sebentar, sebentar. Kejap. Ini soalan dia salah ni. Sepatutnya. Madam. Yang F pun yang cerita juga. Saya rasa. Okay, soalan dia. Cuma saya tengok. Okay, dia salah kat sini. Soalan dia, dia tambah 4. Sebenarnya ini bukan modulus X tolak 2. Tapi soalan ni dia tukar jadi 4X tolak 2. 4X tolak 2. Lepas tu tak dapat jawapan macam dia nak tu. Dia ada nombor 4. Instead of X sahaja. Ada 4 kat situ sebenarnya. Okay. Lain dengan soalan kita.
Ada empat kat sini eh. Awak tambah sendiri empat kat situ. Patutlah. Sini ada empat ya. Ada empat anak-anak. Ada empat. So kat sini dia akan jadi 4 tolak X akan jadi 3X. Sebab ni akan jadi 7. Baru dah dapat. X less than equal to 7 over 3. And and tu tukar jadi intercept ya. Intercept. Lepas ni kita tengok. Lepas ni kita tengok satu soalan pasir. Sebab X tolak 2 greater than equal to operator ni bawa X pergi sebelah sini akan jadi 5X. Greater than equal to negative 5 tambah 2 dapat 3. So X greater than equal to apa jadi negatif? Oh negatif 3 sentuh. Okay negatif 5 tambah 2 dapat negatif 3. So negatif 3 per 5. Baru dah dapat. Okay negatif infinity. Infinity. Negative 3 over 5. Satu lagi 7 over 5. Okay, less than ke kiri, greater than ke kanan. And then cari kat mana the two region intersect with each other. So this is the region. Okay, kita ada close bracket, negative 3 over 5, 7 over 7 over 3, 7 over 3. Okay, lepas tu untuk chapter 4, chapter 5 saya tak minta hantar hari tu sebab kita chapter 5 tak masuk dalam exam. Tutorial dia saya tak minta hantar tapi untuk chapter 3 hari ni dia masuk exam lah. So saya minta awak hantar yang saya suruh buat. Tak payah hantar semua, hantar yang saya suruh buat aje. Okay. Ni apa? Ada lecture kena terima. Aduan tak ada diadukan. Pelajar dah mengadu dekat orang atasan yang lecturer bagi banyak kerja. Saya tak bagi banyak kerja pun saya rasa. Dia bagi yang perlu je sekarang. One question a day pun tak bagi dah. Tak kena marah. Okay. Lagi mana lagi? Tadi Syed, nombor F eh? Nombor F. Okay, so D ni tukar, tukar soalan. Kita pergi ke F pula. Okay, hak ni dah. Untuk nanti saya bagi, saya tak boleh bagi skema full sebenarnya kat awak. Untuk chapter 5 tu saya bagi sebab dia, dia apa, dia bukan dalam, kita tak masuk exam. So chapter 4, chapter 3 ni tak boleh bagi skema terus. Nanti bagi tahu hak mana salah yang you tak boleh buat. Okay, untuk penghantaran dia, due date dia hari Jumaat ni eh. Sebelum habis cuti. Soalan tutul kita dah bincang. Banyak dah kita bincang. Okay, kita buat yang F. Satu tambah X. Sekejap saya tengok soalan dia betul ke tak. Soalan dia. Soalan dia betul. 1 tambah X less than modulus X minus 5. Okay ni tengok eh. Not betul. Betul. Tengok mulut bahagian kita nak modulus tu berada dekat sebelah kiri. Tengok mulut dia. Mulut dia B kat situ eh. Mulut dia besar kat situ. Okay jangan tukar. So X minus 5 greater than 1 plus X. Be careful and then from here kita buka lah bracket kita plus minus X minus 5 greater than 1 plus X. Daripada sini kita buka bila greater than N ke O? O. Greater than O. Okay X minus 5 greater than 1 plus, 6, plus X O. Okay, satu lagi. X minus 5 greater than negative. Dia akan jadi less than. Kenapa less than? Sebab kita divided or multiply by negative, we change our symbol. Symbol. Okay, jadikan X sebagai subjek. Nampak ni tak kongsi juga. So X mati. Nampak ni betul takut gitu lah kot.
tu. Yang ni dia tulis no solution. Sebab dia memang no solution sini. Tak boleh nak settle dah. Soalan dia betul. Tak ada soalan salah. R tu buat J jadi union. Yang ni jadi 2X less than negative 1 plus 5. You get 4. Then X less than 2. Okay, so jawapan dia just buat sahaja this one from negative infinity, infinity, and we have number 2 somewhere here. Then from 2 to the left. So region kita semua, region kita all kan? Nah, yang ni je lah jawapan dia. Tak ada dohak lain. Jadi jawapan dia negative infinity dan 2. Dua-dua open bracket. Okay, boleh check? Boleh. Okay, lagi? Ada tak soalan lain? Orang lain? Okay, semua? Dapat dapat jawapan macam yang dia bagi tu? Awak dia bagi tulisan biru tu adalah final answer sepatutnya yang awak dapat. Okay, okay. Semua okay? Okay. Okay, very good. So number 1 okay, number 2 pun okay. Kan kan nombor number 1 okay kan nombor 1 tadi. Ada tak? Yang cuma ada buat yang D. Yang D ya. Kita tengok yang D. Okay, yang D hat ni tak payah buat apa-apa dah, kita just tukar sahaja plus minus sign kat sini, x plus 5 greater than equal to 7. Okay, and then tukar dia guna perkataan goal tu greater or and less. Ni ulang banyak kali. Untuk positive x plus 5 greater than equal to 7, tengah dia akan jadi or because of the greater than. So greater than or. The another one is x plus 5 less than equal to negative 7. Ingat ya, bila change, multiply or divided by negative, we change our symbol. So, ni kena ingat banyak kali. Sebab ada je yang buat salah sama. So 7 tolak 5 dapat 2 tau. 2. Or meaning union. Ni x less than equal to negative 7 minus 5, we get negative 12. Okay, and then masih-masih color dah. Negative infinity, infinity, and we have number negative 12, and then 2. Okay, or yeah, or meaning union. X greater than equal to 2, meaning from 2 to the right. And then x less than equal negative 12, meaning from negative 12 to the left. Okay, so kat sini dia ada gap dekat tengah-tengah ni. Kat tengah-tengah tu ada gap. Antara negatif 12 dengan 2 tu ada gap. So yang tu kita tak, kita dia akan jadi union lah macam yang dia bagi ni. So range kita yang pertama adalah daripada negatif. Okay, yang ni dia buat. Oh ni salah ni. Untuk infinity dia kena sentiasa open bracket, tak boleh close. Itu sama. Daripada negatif infinity sampai negatif 12 close bracket union. 2 hingga infinity. Infinity kena sentiasa open bracket sebab kita tak ada exact date. Tak ada tempat berhenti yang apa yang tetap untuk infinity. Infinity tu it can go anywhere. Takkan jumpa pun infinity tu kat mana. So should be open bracket kat situ. Okay tak? Okay guys, okay guys. Okay. Okay Adam. Okay, Alhamdulillah. Ada lagi tak? Nombor 1. Madam. Ada. Nak tanya yang nombor 2B tu. Okay, 2B eh? Okay, 2B. Kita tengok nombor 2B. Okay, nombor 2B kat sini 3 minus x modulus greater than 1 minus negative 3 over 2. So yang ni kan nombor kan. Kita boleh settlekan dulu. Negatif, hilangkan modulus dia dengan cara modulus negative 3 over 2, kalau buang modulus jadi apa?
3 per 2. Ah, 3 per 2 je. So kita akan kira dia tekan kalkulator. 1 tolak 3 per 2 dapat value berapa? Ah, awak cuba tekan kalkulator. 1 tolak 3 per 2. Negatif 1 per 2. Negatif 1 per 2. Ah, okay. So tu lah yang kita nak jadikan dia negatif 1 per 2. Lepas tu kira macam biasa lah. Plus minus dekat sini. 3 minus x greater than, oh betul betul kita. 3 minus x greater than negative 1 over 2. From here you split into 2. Ya, kita buat satu positif satu negatif lah. Dia akan jadi gana-gana-gana. 3 minus x for greater than negative 1 over 2. And then or, remember goal greater jadi or. And then this one dia akan jadi 3 minus x less than 1 over 2. Okay, negatif bawa pergi sebelah sana. Okay, dia akan jadi gitulah. Simbol kita akan terbalik. Lepas tu jadikan x sebagai subjek. Jadikan x sebagai subjek. Negatif 1 per 2 tolak 3 dapat berapa? Negatif 7 per 2. Negatif 7 per 2. Negatif 7 per 2. Negatif 7 per 2 kan. Ya, jadi begitu. Lepas tu kita tukar position. Sebab negatif tak nak negatif dekat the coefficient of x tu, kita tak nak negatif. So kita bahagi atau multiply by negatif. So simbol kita kat sini akan berubah. X less than 7 over 2. Okay, all tu jadi union dah. Union, ini pun union. Jadikan x sebagai subjek untuk belah sini pula. Negatif x less than 1 over 2 minus 3. What's the value? 1 minus 2. Negatif 52. Okay, thank you. So kat sini akan terbalik greater than 5 over 2. Okay, minggu ni minggu terakhir ya, sebelum bercuti. Minggu depan kita cuti. Saat yang ditunggu-tunggu. Alhamdulillah. Okay, negatif infinity, infinity. Untuk mana? 5 per 2 dengan 7 per 2 mesti dah 5. Check lagi tak? Okay apa? Okay. 5 per 2 duduk sini tak? Yeah. Okay, thank you. Okay, x less than 7 over 2. Open open empty circle sebab dia simbol tak ada simbol equal to. So from 7 over 2 to the left. And then another one is from 5 over 2 to the right. So kita nampak dia all kan. Bila all, kita kena loret semua bahagian. Asalkan ada ada garisan. Jadi jawapan akhir dia jadi negative infinity. Infinity. Kisah. Siapa tanya tadi? Okay. Okay, madam. Alright. Okay, ada lagi tak? Madam, 2E boleh? Boleh, 2E. Kita tengok 2E, awak bagi tahu yang mana tak boleh. Tak ada masalah pun. Banyak masa lagi. Okay, bukan banyak masa maksudnya. Ada topik ni, tak ada lah. Okay, sama juga. Kita jadikan letak modulus dekat left hand side. Bawa je 2x tu pergi sebelah sana. Okay, asalkan dia tak melibatkan darab atau bahagi, tolak dengan tambah okey. Ya, yeah, sebab bawa ke sana dia jadi tolak. X minus 1. Yang kita tak nak tu bila dia melibatkan darab atau bahagi. Sebab itu akan melibatkan simbol bertukar. So kita kena tahu x tu negatif ke positif. So yang ni tambah tolak je, tak ada masalah. Awak boleh bawa 2x pergi sebelah kanan. Dia akan jadi 1 minus 2x. Okay, so from here, okay macam biasalah. Greater than y minus 2x. Okay, kita buka guna goal greater or and less. So kat sini greater. Bila greater and. Bila greater and tak ada. Greater or. Ni ada markah tau. Markah kat sini B1. You tukar kepada or tu ada markah B1 dekat situ. B untuk changing formula. So x minus 1 greater than 1. Ya? Yeah? Kalau tak buat line tu macam separate lah. Kalau tak buat separate boleh? Boleh juga kot. Kalau tak buat separate macam mana? Tak boleh line tu. Tak buat line. Tak buat line. Oh tak alamat. O tu ada? O tu ada. O ada. Tak apa. O je. Oh tu kat situ. Markah B1. Tak buat yang lain tak apa. Asalkan you tahulah apa yang you buat. Dah.
X minus 1. Okay. So satu lagi X minus 1 less than negative 1 plus 2X. Okay, okay. So ni akan jadi 3X greater than 2. So our X is greater than 2 over 3. Or means union. Our X, X minus 2X will become negative X. And then this one negative 1 plus 1 will jadi, dia akan jadi kosong. So kat sini X greater than kosong. Okay, X kosong tak ada masalah. Okay, X kosong tak ada masalah sebab still kosong tu is a number yang tak boleh. Yang ni kenapa dia jadi no solution? Bukan sebab kita dapat X tu kosong. Sebab ni kita dapat X tolak X. Kita dapat X tolak X, bahagian X tu jadi kosong X. So yang tu tak ada nak buat apalah. Tapi hak ni dia berbeza dengan yang ni tau. Yang ni X tu ada. X tolak 2X dapat negatif X. Yang jadi kosong tu dia, sebab negatif 1 tambah 1. Dia kosong dekat number tu eh. And then kat sini negatif kosong darab negatif, dia still lagi akan jadi 0. Cuma kat sini simbol ni akan berubah. Because multiply or divided by negative, we change our symbol. Okay. Dia tak dia tak susah tapi biasa student buat careless mistake. This is 0 somewhere here and this is 2 over 3. Then from 0 to the right. To the right, and then another one is from 2 over 3 to the right. Okay, so region loret kita akan jadi bahagian ini. Oh, lebih. Sini region kita. Sebab tu dia jadi starting from 0 until infinity. So infinity always open bracket, tak boleh close. Okay ke? Okay, madam. Okay. So yang tu saya boleh snap yang ni, hantar dekat group. Ada lagi tak? Nombor satu A okay. Nombor dua A ni okay. Boleh buat eh? Boleh. Okay. Dua B okay. Kalau siapa-siapa nak share jawapan dia ke Syed nanti hantar kalau dia dah siap semua kan. Bolehlah hantar dekat grup kelas ramai-ramai tu biar kawan tengok. C. C ni boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Kau senyap tahu buat kedok. Hantar eh weekend ni. Nanti saya buat dia punya tapak. Okay, benda ni untuk audit eh. Audit nanti dia akan tengok apa progress you all. Okay. So sepatutnya quiz. Quiz saya tak masuk lagi update lagi markah yang terbaru. Tu saya akan update. Untuk quiz tu pun nanti dia akan tanya macam line merah je. Huruf apa? Merah je. Warna. Asyik merah je. Apa yang I buat. Sebab dia merah je. Nanti kita buat lepas ni. Kita buat lepas ni. Nak cuti ke nanti saya bagi extra question lah pada yang merah-merah tu. Okay, nombor satu okay dah. Hak ni challenge yourself 5. Hak sebelum-sebelum ni okay ke? And nombor 4 ni challenge yourself 4 ada soalan. And or aku tak ingat dah. Boleh ayah ni? Boleh. Boleh madam. Boleh. Okay. Hok mana? Hok tak boleh nanti tanya orang-orang hok boleh tu. Kira aku tak. Kira aku tak. Kira aku tak. So nanti saya akan tengok balik soalan mana saya suruh buat. Saya tak suruh buat semua pun. Kena tengok balik daripada awal. Hok mana? So awak hantar nanti apa yang saya suruh buat je. Apa yang saya suruh buat sahaja. Tak payah hantar semua. Okay, so kita nak tengok so lah. Kita nak tengok so, kita nak tengok so. Kita nak tengok contoh soalan PSPM. Oops. Ini tak habis nanda lagi. Sabar lah. Eh, last lah kan?
Salah pilih lah. So yang ni rasanya kelas lain tak share lagi PSPN sebab dia orang nak guna waktu nanti, waktu waktu revision. Jadi saya suggest you awal supaya awak boleh dapat gambar. Sebab ramai yang tanya macam mana soalan exam, macam mana contoh soalan exam. So macam ni lah contoh dia. So kalau kita tengok dekat sini, nombor satu dan nombor dua. Nombor satu dan nombor dua ni adalah soalan topik tiga. Inequalities yang kita sedang belajar sekarang. So make sure you boleh buat. Saya minta group 1 ESH course 21 tu untuk settlekan 1 dan 2, set 1 dan set 2. Yang lain ni tak ada orang buat lagi. Okay, untuk satu lagi kelas, 1 ESK 04 belum lagi. Tunggu your turn will akan sampai. Sabar dulu. Okay, jom kita tengok. Banyak soalan. Tiga soalan berkait dengan topik tiga. Jom kita cuba. Kita cuba dia. Okay, jom kita tengok yang ni. Nombor satu. Find the solution for the following. Ini senang je kan? Find the solution for the following. Alia ada Alia? Ini contoh soalan exam eh. Alia, Siti Nur Alia. Tak ada Alia. Alia, Siti Nur Alia Nabila. Ada tak Alia? Nama ada tu yang tak ada. Siti Nur Syuhada. Syu. Dan dah lah senyap belaka. Madam. Ada? Tak bukan Madam. Ada. Apa yang ada? Kenapa? Kalau macam ni kan, maksudnya kita boleh bagi dalam apa-apa bentuk je lah kan? Dia tak ada minta sama ada, kita ada dua bentuk yang utama sama ada set notation ataupun interval. So biasanya orang bagi interval lah. Okay, mana tadi? Syuhada, Syu. Syu, kita try Ayu, buat madam. Nombor 1A. Jom try buat 1A. Zana? Kejap. Dua markah je. Mula-mula sekali. Dua markah maksudnya 2 minit je tau. Okay. Bawa 2 pergi sebelah. Bawa 2 pergi sebelah. Jadi negatif 7 tolak 2 dapat. Negatif 7 tolak 2 dapat apa? Negatif 9 tak? Negatif 9. Okay. Less than equal to negatif 3x. Lepas tu? Bawa negatif 3 pergi sebelah. Jadi bahagi. Jadi okay, simbol tu bertukar. Okay, so 3 greater than equal to X. Bagaimana kita nak susun dia ni? Tak comel lah X sebelah kanan. Bawa X ke sebelah. Jadi X lebih kecil dan sama dengan 3. Okay, bagus tu. So daripada sini kan? Tapi kita tak nak ni jadi jawapan. Belum lagi. Macam mana jawapan dia jadi? Kita nak kalau interval. Interval jadi benda. Kita kalau nak dapat interval tu kita kena buat apa? Ya, awak tengok line dah. Awak tengok line negative infinity, infinity buat number line. Buat number line so 3 ni kan. And then x less than equal to 3 maksudnya daripada 3 ke kiri. Okay, jadi interval kita akan jadi open bracket negative infinity 3 close bracket. Baru kita boleh dapat markah penuh. Yang ni saya tak boleh nak ubah dia punya huruf kan. Dia punya apa nama dia? Dia punya warna ni akan berubah. So ni akan jadi K1 kat sini. Final answer dia J1. Ni dua markah je tau. Tapi hari ni kita nak berhati-hati baik you saya tekan sampai hujung. Mungkin je dia terima kat sini ni. Kita kena tengok dia punya answer scheme. Tapi untuk berhati-hati sebab tak tahu markah J ni kat mana. Markah J ni adakah kat sini ke? Ataupun dekat sini ke? Ataupun dekat antara dua ni lah. So better you settlekan sampai hujung. Okay, settlekan sampai hujung.
Lepas tu B. B. Ada tak orang nak terabi? Oh, jadi Fatin dan Fatin. Aisyah ke Siti Aisyah binti Napi? Aisyah ada? Aisyah? Oh, Aisyah. Siti Aisyah binti Napi. Oh, banyak ya tu ni. Afifah, Afifah ada, Siti Nur Afifah. Afifah. Afifah boleh bersuara tak? Oh, tandat boleh. Nurul Ain Khairunisa. Ain ada Ain? Nurul Ain Khairunisa. Saya, madam. Ain, try B. Darab masuk dulu. Yang dua darab dia. Okay. Yang dia jadi 2X tambah 12. Okay, thank you. Lepas tu? Lepas tu, bawa 2X tu pergi sebelah. Dan okay, negatif 5X kan? Okay, and then? Lepas tu, bawa... Lepas tu bawa negatif 5 pergi sebelah. Okey, apa jadi? Simbol bertukar. Okey, jadi gini tak? Then, okey, and then? Lepas tu buat garis tu. Okey, buat garis ni eh. Untuk langkah berhati-hati. Okey, and then? From negative 12 over 5 to the left up? Okey, so final answer dia jadi apa? Negatif 8, negatif infinity dengan negatif 12 per 5. Okay, thank you. Okay, markah ni 3 markah eh. So 3 markah make sure kena ada benda ni. Allah, Allah tengok tu. Allah, boleh juga. Benda ni kena ada sebab dia 5 markah, 3 markah. Allah. Number line. Dah. Number line kena ada. Awak pandai-pandai dalam exam. Nak saya, kalau boleh buat je lah number line tu. Okay, nama markah dia berapa pun nak selamat. Sebab kita tak tahu markah J dia kat mana. Okay, so kat sini kita tak nak tukar dia punya warna dia. Nanti kat sini K1. This one you get K1 here. And then number line betul K1. Lepas tu final answer J1. So 3 markah dekat situ. Ha, sebenarnya dia dapat dah 5 markah. So lagi ngelah-ngelah C. Sekejap, tak nak lah C. Nak 2A lah, C tu boleh buat kot. 2A, tak nak buat macam. Alisha, Alisha Yasmin ada? Alisha, Alisha. Sebab Alisha nak tubik lah. Alisha Yasmin. Nurul Alisha Yasmin. Apalah. Alisha ada, Alisha, Alisha, Alisha. Tidur dah. Masyuk. Nuraidah Kristina? Ya, yeah, madam. Okay, try. 2A. Bagaimana kita nak buat 2A ni? Yang negatif 3 tu pindah ke kanan. Okay, so dia jadi maksudnya negatif 2X tu jadikan sebagai subjek lah kan? Ah. 2X greater than negative 7 plus 3 dapat apa? Dapat negative 4. Negative 4. Okay, thank you. Lepas tu? Lepas tu negative 2X tu, negative 2 tu pindah ke kanan. Okay, so dia jadi? Simbol tu. Simbol dia tukar. Less than. Okay, thank you. So jadi sini negative 4 bagi negative 2 kan? Jadi 2 lah kat sini tak? Jadi 2. Okay, satu lagi. Bila N? N tu apa simbol dia? Hah? Kalau N simbol dia apa? Simbol dia? Oh. Ah, kapa-kapa? Intersect. Ah.
Duduk main game eh? Bukan, ada orang call. Oh, okay. And intercept. Ah, and intercept. Lepas tu yang ni pula? Negatif 3 pindah ke belah kanan. Okay. Lepas tu jadi kat sini sama jugalah kan? X. Buka sini. Negatif. Haa, okay. Lepas tu kita buat number line. Madam, bukan ke jadi 10 ke? Eh, negatif 7 tambah 3, 10 betul? Eh, sorry. Betul-betul. So kat sini 10. Kat sini jadi negatif 5 tau. So bila N. N ni kena buat apa? Apa yang kita kena cari? Dia berapa markah ni? Oh, 4 markah tau. 4 markah. Oh, Gana nak buat ni? Gana nak settlekan dia ni? Buat number line. Okay, number line. Negatif 5. Okay, lepas tu? Lepas tu negatif 5. Negatif 5. Tarik ke belah kanan. Okay, lepas tu satu lagi? Tarik ke belah kiri. Okay, dua ke kiri eh? Okay, lepas tu? Mana bijak dia? Lima. Yang dua tu. Yang bertindih. Okay, yang bertindih. Oops, tak boleh. So kita ambil yang bertindih je. Sebab N kan? N kena ambil mana region yang dia intercept. Lepas tu dia punya jawapan dia jadi apa dalam bentuk interval? Open bracket 5, 2. Negatif 5, 2. Okay, so ni jawapan dia. So dapatlah kat situ 4 markah. Ni 4 markah eh. So soalan dia tak susah pun tak? Tapi dalam exam mungkin dia jadi susah sikit. Ha, mungkin dia akan tambah huruf-huruf ke. Okay. So itu contoh soalan exam. So harap boleh buatlah soalan ni. Boleh buatlah untuk chapter ni. Kalau dah settle semua, you boleh buat set PSPM 1 dan 2. Okay. Set PSPM 1 dan 2. Nanti akan ada group yang akan present. Setakat kita dah belajar lah. Topik yang belum belajar lagi tak payahlah. Okay, so itu sahajalah untuk hari ni. Ada apa-apa boleh tanya. So yang lain boleh keluar dah. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, thank you, madam. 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 Thank you. Thank you, madam. Thank you. Madam. Yang tadi kita buat tu memang soalan yang PSPM sebenar ke atau just set macam dia buat je? Itu PSPM sebenar ada satu set dia baru untuk syllabus baru. So yang tu yang buat yang sama buat sendiri je. Oh, buat sendiri. Kiranya bukanlah diikut soalan tu kan? Belum soalan PSPM sebenar lagi tu. Okay. Madam. Yeah. Sorry madam, saya dalam toilet tadi. Ya Allah je. Betul madam, saya dengar madam panggil. Dan. Tentang my okay, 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 beres. Thank you madam. Alright, bye. Madam. Yeah. Saya nak tahu, macam mana dah madam kalau nak kan UPS 1 assignment semua tu markah keseluruhan kan? Haa. Sampai sekali, macam mana nak kira dah? Macam nak kira UPS tu dia ambil average. UPS 1 tambah UPS 2 tambah UPS 3 divided by 3. Lepas tu untuk group assignment 10%. 10 ke 15? Dia antara kalau saya tak ingat mana satu 10 mana satu 15. Kalau group rasanya 10 rasanya. 10%. 0.1 darab apa yang markah yang awak dapat. Lepas tu untuk individual 15%. Yang PSPM
USPM 40%. Oh, okay. Hmm. Yang lain-lain tu. Ha. Berapa dah awak dapat lah ni? Eh, awak kan? Guru awak kan, Aina? No, you may do. Kenapa? Continue. Tak tahu. Maybe silap yang hantar tu kot. Tak, lepas tu. Saya tengok siapa eh? Hantar Farah Ayu tak? Apa Farah? Nama dia. Awak tak check ke dulu? Dah check tapi dah hantar kan? Oh, tak perhatian elok lah. Aduh. Silap-silap kita orang juga. Tak perhatian elok. Dia silap hantar tu. Itulah, tak nak buat apa dah lah. Itulah. Tak boleh dah. Nanti saya tengok kat ujung nanti macam mana. Tengok nanti makan accumulate. Kalau teruk-teruk sangat tu, kita tengoklah macam mana. Yeah, thank you. Okay, alright. Okay. Diana, Syafika tak nak keluar. Okay.